Sedikit perkembangan sukan SEA Kemboja 2023. Penganalisis pasukan E Sukan Lelaki Muhammad Hazim Firdaus Ismail mungkin terpaksa melepaskan peluang menyertai kontinjen Malaysia ke Temasya Dui Tahunan itu Mei depan. Ini kerana menurut Hazim dia bakal menimang cahaya mata sulung pada tempoh itu nanti selain perlu menemani isterinya yang syarat mengandung. Hazim merupakan antara 10 nama yang tersenarai mewakili kem E Sukan Negara dalam permainan Mobile Legends Bang Bang MLBB kategori lelaki. Dia yang juga jurulatih kelab terkenal di Malaysia, Todak, telah memaklumkan dilema yang dihadapinya itu kepada Majlis Olimpik Malaysia. Masih lagi berbincang dengan pihak pengurusan SEA Games dengan Olimpik lah, semua benar-benar sekelaut lah. So saya berkemungkinan tidak akan dapat mewakili Malaysia untuk ke SEA Games Kemboja kali ini disebabkan saya tengah menunggu due daripada wife saya. Di Kemboja nanti, peranan Hazim sebagai penganalisis adalah membantu ketua jurulatih menyediakan laporan setiap perlawanan melibatkan skuad negara dan juga pasukan-pasukan lain. Terpaksa dia kembali berkundur. Bagaimana?